Era. Banyak lagi kan itu maka, hah? Hitung, mana sabak maka? Sabak mang kaya ha? Itom kaya ka? Nah, itom ka? Putik deh ka? Tubah kenapa? Dili deh kaya itom. Mukbang. Hera. Tom-tom. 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 Sira. Tom-tom. Mona siya karon 7 months. Taas pa siyang tumpuan, Hera. Si Tom-tom. Hera. Hera. Tom-tom. Tom-tom. Si Hera, 1 year and 4 months. Yes, Tom-tom, 7 months. Tom-tom. Tom-tom. Tom-tom.